your boy, what's up guys? So, aku nak kahwin. Kita tak ada siapa kita sebab aku nak pergi jumpa orang yang bagi tahu aku nak kahwin. Kita dah sampai kat print expert. Sekarang ni kalau nak print bina, kena design dulu. So, size lori 8x8.5. Kenapa aku buat kerja ni, aku tak tahu. Kahwin dengan siapa? Tahu. Saya set 4. Haa, saya set 4. Akak rasa kan saya nak buat apa dengan flyers ni? Oh, nak balik ni. Sebab dia ada trouble macam tu kan? Haa, dia beli helikopter. Boleh ke? Tak, kurang. So sekarang ni pukul 11:08. Dah submit. Mungkin lepas sejam aku kena datang balik. Ambil flyers ni dengan banner. Cantik! Kita nak berjaya. Sekurang-kurangnya kita nak jemput 10,000 orang datang perkahwinan. Sementara kita tunggu sejam, aku plan nak pergi basuh gigi. Ah kau. Ha, dah boleh kahwin. Gigi baru. Saya baru buat gigi. Bena dah siap, aku nak kahwin. Bang, gigi baru. Kita kena double check dulu. Jacky dah jauh. Tak ada satu banner. Dah masalah. Bang. Hai, assalamualaikum. Bro, saya nak kahwin tahun depan. Okey. Jadi saya nak buat promotion. So saya nak ikat banner kat lori awak. Awak bawa untuk sehari hari ni. Awak tak tanggal. Saya bagi awak RM500. Boleh. Lepas tu bang, saja nak inform. Gigi baru. Gigi baru? Aku harap siapa yang tengok lori ni nanti kat atas jalan raya, tolong doakan aku. Tahun depan aku kahwin betul-betul. Sebab apa pun berbalik kepada kodok dan kodok. Jadi doakan. Ingat apa? Rahsia. Abang bergerak. Lepas tu kita dah tak perlu berjumpa dah. Saya rekod daripada kereta je. Rekod-rekod masa dah. Okey. Terima kasih. Okey. Plan kedua kita, kepada print flyers, jemput semua orang datang ke perkahwinan. Di mana dekat belakang setiap satu flyers tu ada letak hadiah. Bom, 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 bom. Dan ni kita nak keluarkan duit. Kali keluar kat mesin ni RM1,500 je boleh. Sebelum aku pergi bagi kat orang flyers ni, aku nak cerita dulu siapa yang sponsor untuk video kali ni. Dan sponsor untuk video kali ni adalah OctaFX. So OctaFX ni adalah satu platform untuk korang invest and buat duit asalkan kau ada phone and internet. Tak kisahlah kau buat perniagaan jenis apa sekalipun, selagi kau tak ada knowledge, kau tak boleh buat untung kat situ. So nasihat aku, kalau nak start invest kat Octa, belajar dulu. And dorang memang dah sediakan tempat untuk belajar, macam online webinar, YouTube channel dorang. So macam aku sendiri, minggu ni aku agak busy, jadi aku dapat buat $1,533. So siapa yang lepas tengok ni and korang decide nak buat income kat rumah, korang boleh pakai promo code aku ISA2023. Bila korang buat first deposit, korang akan dapat free duit. Korang mulakan dengan RM100 modal, korang akan dapat RM50 free untuk first deposit. So korang boleh pergi register Octa and buat deposit pertama korang. Sekarang ni kita pergi keluar duit. So aku rasa mesin ni tinggal seorang je lagi. Okay, kita dah ada RM50 tebal ni. Okay, stiker ni kita lekat ni kan. Okay, RM50. Lepas tu pergi kat motor ke kereta orang, lekat. Lepas tu suruh dia buka. Nampak ni, aku kahwin tahun depan. Lepas tu pak pergi lekat. Aku rasa bang, tolong buka stiker boleh bang. Siapa yang baik tolong buka, korang dapat lah. Aku nak kahwin. Thank you. Thank you. Kak. Ini kak. Terima kasih. Kak.
saya sebenarnya lekat stiker ni kat kereta. Lepas tu tak boleh nak cabut. Boleh tolong cabut? Boleh cabut. Tapi ada kesan jam lah. Tak tu. Saya parking tepi lah. Abang nama siapa? Syamil. Syamil. Okey. Tolong lah. Try lah. Oh, senang je. Ya Allah, punyalah susah aku try tadi. Lepas tu abang boleh ambil je stiker tu untuk abang. Okey? Oi. Oh. Oh, habislah. Slow-slow. Ui. Ui. Terima kasih bang. Ya Allah, susahlah. Bukan satu, ada dua. Boleh tolong cabut bang? Tak, awak punya. Oh, saya ni. Oh. Tak sakit lah, terkejut lah. Buka stiker ni ada duit ni. Tak payah minta tolong. Itulah. Abang ada hati yang baik. Tengok. Rezeki. Ya, see you. Congratulations. Terima kasih. I nak minta tolong you guys. Boleh tak you guys tolong iklankan untuk I punya kahwin? Sebab I nak kahwin 10,000 orang datang. Macam mana iklan? I ada stiker ni dekat dekat kereta you. Boleh juga kalau kita dapat apa-apa je lah dari you. Jadi apa satu? Hasan. Berapa bayaran yang you guys minta? Eh, orang betul ke minta? Betul lah. Betul lah. Betul lah. I betul. Kata kita plan dah. Kita free je. Okay, I ambil stiker lah. Okay ya. Awak saya minta kereta. Wuih, dua kereta. Okay, cantik. Kau kahwin tahun depan. Aku nak kahwin. Aku nak kahwin. Yeah, yeah. Aku nak kahwin. Yeah, yeah. Tak kahwin, siap satu kereta. Polis pun kita dah jemput. Best je nak kahwin. Nak kahwin. Yeay, nak kahwin. Alright, so kat bawah ni kita ada 1,000 flyers. Kat setiap bawah satu flyers, aku nak letak RM50 atau RM100. So, mana-mana pelajar Tafiz berdiri atas flyers ni yang ada duit kat bawah tu, dia dapat cash tu. And korang layak untuk next round. Round 1. First kita tengok abang kita ni layak ke next round atau tidak. Okay, cuba buka. Nak lagi satu peluang? Awak, cuba buka. Hui! So next round, kalau adik ni ada lagi duit kat bawah kaki dia, duit tu pun dia punya. Haa, one more try. Hui! Lagi sekali nak try. Aduh. Hui! Aduh, tak dia berharap pun, dia buka slow-slow. Oh, awak punya lah tadi. Satu kaki macam ni lah tadi. Okay, boleh lah? Boleh? Boleh. Lagi sekali, try. Aduh, nak try lagi. Apa kata kita bagi 4 try untuk adik ni. 1, 2, buka terus. 3. See you in next round, okay? Nak try? One. Wui! Okay, abang nak buka lagi. Okay, cuba abang buka 5 lagi. Okay. 1, 2, 3, 4. Wui! Memang tak ada luck tu lah. Aduh, nak try lagi. 1, 2, wui! So, lepas ni kita tak nak main dengan banyak-banyak poster. So, next round ni 8 orang. Tapi kita letak 9 poster. Dan setiap bawah satu poster tu ada RM200. Round 2. Aziz, daripada 9 kotak, kotak mana? Tak boleh rasa guna kaki. Okay, jangan pijak. Berdiri kat sini. 200 tebal, boleh tahu sebelum menang. Awak belah mana? Okay, boleh lah. Boleh pijak. Macam ni je. Aduh, ini aku Aziz.
Zizi dengan Kropan semua pandang sana. Pergi tukar je. Okey, pusing sini balik. Awak pula mana? Alamak, kita tambah satu lagi kotak. Fee mana tahu kalau ada betul-betul. Nak tengok ni, depan saya masukkan satu. Pertama! Ada ke tak ada lah? Kita tak tahu ni. Cuba buka. Angkat. Tahniah! Alright. Empat orang sahaja yang akan masuk ke next round. Cuba buka awak. Haa! Oh! Kita tengok, awak buka. Dapat ni okey. Terima kasih. Okey, awak. Kita pasti lagi RM50. Aku terlebih retak lah pun. Ni dah 5 orang. 4 orang sahaja yang akan masuk ke next round. Patutnya lain 2 tak ada. Tak ada, kompon tak ada. Tak payah beri dah. Kalau saya tak buka. Saya bukakan eh. Memang tak ada. Tengok ni, tak ada. Round 3. Aku last round lagi. Alright guys, boleh datang. Awak sendiri. Sana. Okay, awak. Sini. Ui, pijak je bu, sejuk hati. Okay, awak buka. Okay. Ui. Okey, pemenang round ini akan dapat RM400. So tadi dah dapat RM200 kan? Yang ni RM400. So total dia dah menang berapa? RM650. Sebab RM50 pun dapat. Okey, awak buka. Okey, awak dah terkeluar. Okey, kita tengok. Hati yang dah sejuk. Okey, boleh buka. Okey, turn ni awak punya. Round 4. Okey, dua orang. Siapa yang menang round ni, dia dapat. Awak nak berapa? RM2,000. Okay, awak nak berapa kalau menang round ni? RM1,000. So, saya nak rahsiakan daripada awak. Awak masuk dulu. So, sekarang ni ada RM1,000 and last round ni akan menang RM1,000. Awak pilih siapa? Okey, tutup mata. Alright. Okey, awak nak kiri ke kanan? Contoh, okay, kanan tunjuk macam ni. Kalau kiri tunjuk macam ni. Okey, tunjuk. Ui, dua-dua pilih satu tempat susah. Okey, daripada sini lah sini. Okay, cuba pusing. Tunjuk kiri ke kanan. Kita cuba rotate eh. Okey, dia pilih sana. Awak pilih mana tadi? Kiri. Okey, tak apa macam ni. Awak kena tunjuk je lah. Belah mana awak nak? Okey. Dalam kiraan 1, 2, 3. Alright, cuba buka. Hadiah korang untuk hari ini. Mak menangis. Cuba tengok mata dia, dia dah menangis. Tak apa-apa, yang last. RM50, suka? Sebenarnya nak tambah RM950 lagi. Hari ini. Terima kasih semua. Bye. Bye. Sampai ke sudah aku tak bagi tahu kan aku nak kahwin dengan siapa. Ini je saja for fun. Dalam masa Januari, Februari atau March aku akan bagi tahu. Aku rasa tak ada siapa kisah pun. Alright. Bye. Love you all. Muah.